Lagi terus 35 bang. Ya bang, ini bukan cobaan bang, ini betul-betul ya bang. Menung bawa 2 kilo, 2 kilo 15. 2 kilo 15. 2 kilo 15. 2 kilo 15. Tak ni dah bagi. Diskaun lagi, diskaun lagi. Token nak pakai duit, token nak pakai duit. Bulan nak sekilo apa? Oh, 6 ringgit saja. Beranak fresh RM6 saja. Udang ada. Terus pinggan berapa? RM5 je. RM5 saja. RM10. Yang ni pos 3 ekor RM10. 3 ekor RM10. Gogot, gogot. Gogot 2 ekor tepi 15 bagi RM13 saja. RM13 saja. Suka. Dia mic kat sini je 25 eh. 20. 20. Ya. 20 ringgit. Ni kat siapa kau panggil? Kat Polis lah. Oh, Polis. Jadi besok eh? Besok kan? Besok ada. Mereka ada. Mereka ada. Okey. Saya buku RM5. Kita pecah sikap. Ini minyak tiga dena. Ambil dapatkan dia tu di belakang. Yang kamu sampai yang kau cerita. Yang belum pernah boleh ikutin. Ambil pakai hidup dia tu. Semua dah panggil, semua dah panggil. Oh ni okey. Yang tu jangan semua dah panggil. Eh. Panggil dia. Yang sebelah 10. Kosong 15. Kan nyok-nyok kan? Nyok-nyok. Puluh kak? Ya. Ikat otek. Ikat otek eh? Ini seludu ni. Oh, seludu. Okey. Seludu ke otek lain eh? Ah, bukan. Okey. Ini seludu dengan nyok-nyok putih. Okey. Seluh je tinggal. Ni ikan nyok-nyok. Tu. Ni ikan. Nanti seludu. Ah, ni lah seludu je tu. Lalu hujung bawah iman. Okey. Tunggu apa kak? Ya. Tunggu apa? 5 ringgit yang tunggu. 5 yang tu? Yang tu? 10. Yang ni 5. Ya. Okey. 5 kita dapat 6. Okey. Ada 6 dan 5. 30 ringgit. Ah, ada makan. 30 ringgit. 30 Dekat pinggan kau boleh tak ni? 30. Sepinggan 10 ringgit ni? Tujuh. Oh, 33. 10 ringgit. Oh, 2 ringgit. Tak ada pihak macam apa? 10 ringgit kau? Semua 10. Calon 10. Ni pun? Yang ni yang 15. Okey, udang 15. Ini 25. Okey. 24. Tak boleh lagi. Jadi 12 ringgit. Yang putih 12 ringgit 1 kilo. Ketam ada sekali 25 ketam. Ketam 25 je? Ya, sekali. Tunggu. 2 ekor, 3 ekor, 3
ekor 30. 2 ekor 30, sekor 16 lah. Sekor 16, 2 ekor 30. Tolong ni, tolong ni, Han. Yang tu, yang tu pun RM10 ke? Ha, yang tu ikan cemenung dengan cemenung selayang ikan gigi nasi eh? Macam besar. Okey, kawan tiga sekali. Banyak je leh. Tukung je. Ini kukut. Ini cemenung. Ketam 10, udang lipan 10. Yang sebelah pun 10. Kosong ada. Yang ini bawai 20. Cukur orang bang, cukur. Cukur apa? 20 juga. Potong 10. Dengan apa? 12 kan? 12. Kilo dah tu kau dah? Kilo. Yang ni? 15. 15. 3 ekor 15. 20. Sekak? Sekak. Sekong 15. Sekong 15. Sekap besar. Asyik lah, udah lipat. Baik. Beli. Ada yang? Apa beli? Apa lah? Aku nak aku lah. Ketam tu setalam tu berapa? Kilo lebih. Kilo, kilo lebih. Berapa tu? 20. 20 ya? Kilo lebih berapa? Kilo lebih 20 ringgit. Nanti sebab kilo lebih 10 ringgit. Yang ni berapa? Kilo lebih 10 ringgit. 10 ringgit sahaja? Ya, 10. Kilo lebih. Kas layang, mata besar, lama, tukar, tukar. Dia mic kat sini je 25 eh? 20 ya? 20? Ya, 25 ke 20. Oh, 20. Eh, hey, Johan, buat apa? Besar besar tu 20. Sekilo lebih 20 ringgit ya. Oh, wah, akbar. Terkejut. Okay, isi tu kan 10. Udang pun 10 ringgit ke? Ya, 10 ringgit lah. 10 ringgit. Ambil dah. Ambil dah. Ni tunjuklah. Ini 10 ketam, 10 juga. Bawah 10 bang. Bawah 10. Bawah 10. Depu berhitung eh? Ah, betul. Kedut 20. Depu sekira 20. Ya, tak kilo 10 ya, kilo 10. 10 ya. Ya, 10. Borek pun sama 10. Borek pun 10 juga. Sotong. Sotong 12 lagi. Banyak. Ha, banyak. Udang, udang. Udang hati 15. 15. Ha, 10 kilo. Hak ni apa nama sekilo? Sekilo 25. Bagi 23 saja. 23 saja. 23 saja. Asal 25 diskaun 2 ringgit. Diskaun 2 ringgit. Ya bang, murah-murah dia bang. Ni murah-murah dia bang. Sotong ni. Sotong ni hak ni. Kilo 25 bagi 20 saja. Bagi 20 saja. Hak ni 40. Kilo bagi 35 saja. 35. Murah-murah dia 20 dah. Udah harimau 55 bagi 48 eh. Oh, dia. Murah-murah jual belum. Murah-murah jual. Murah-murah jual. Sebelum kita berapa ni, bang? Sebelum kilo, kilo belah ringgit dah. 12 ringgit, ni? Ini sekilo ni, 10 ringgit. 10 ringgit. Yang ni, pas 10 ringgit. 3 ekor, 10 ringgit. 3 ekor, 10 ringgit. Gogut, gogut. Gogut, 2 ekor, tepi 15 bagi 13 ringgit saja. 13 ringgit saja tu dia. Talap dia. Lepas memang 4 ekor, 3 ekor, 10. Sekak 2 ekor, sepinggan. Sepinggan berapa ni? 2 ekor, 15 lah. 2 ekor, 15. Lepas dia 18 lagi, 15. Eh, eh. Diskaun tak berhenti tu. Oh, biar diskaun. Kita hari kita beritahu. Sotong ada, sotong fresh lagi. Udang. Udang berapa bang? 10 ringgit je? Ni ikan otak. Minyak ada. Belah nak sekilo apa? Oh, 6 ringgit sahaja. Belah nak fresh 6 ringgit sahaja. Udang ada. Terus pinggan berapa? 5 ringgit je. 5 ringgit sahaja. 5 ringgit saya sepinggan tu, belunggu.
Kek otek. Cincin. Jenahan. Nyok-nyok. Ni? Ni? Dulu-dulu, okey. Ni pari. Ni kepala nyok-nyok. Ni dulu juga. Ni jenahan lagi. Ni sepinggan 15. Dengan 15. Cakap. Jom, cakap. Ikan pari. Binaha. Ikan merah. Pinggan berapa orang ni? Ya? Pinggan berapa ni? Pinggan 10 ringgit lah. 10 ringgit ya, okey. Kasih 20 saja abang. Hai. Betul abang pasal tadi 20 orang. Saya pinggan 10 ringgit. Ada yang putih Hanyan? Ha. Oh, Hanyan lelong kan? Eh. Alak. Ini masih gila, Pak. Belakang boleh, Pak. Nak kotor boleh. Hai, seka, seka, Pak. Ha, ya, Pak. Ha, Eh, 10 ringgit, Pak, ni? Ni? 10 ringgit. 10 ringgit. 10 ringgit sekilo. Orang-orang je, Hanyan. Cipu dah. Bukut, tenggiri. Sebelah kira okey baik 20 baru sekor bang. Dah sekor. Hey bang, 5 ringgit sama bang. Berapa? 5 ringgit sekilo balu. Oh dah. Alu-alu eh? Anak alu-alu. Anak alu-alu. Anak alu-alu 5 ringgit. Kacang-kacang. Kok baik arah satu bagi 4 ringgit sudah. Tak boleh tak boleh jual boleh. Belah boleh bang. Jadi bang. Ha? Belah jadi. Ha nak tu. Kok abang 4 ringgit dah bagi. Diskaun lagi, diskaun lagi. Token nak pakai duit, token nak pakai duit. Okey, ceng lama. Sebelum 10, 10 je. Yang ni udang 10. Ketam siap, kesiang. 20 ringgit, sekilo. Potong 15. Potong sederhana. Sudah rima 15. Yang ni berapa bang? 15 juga. Okay. Yang belum dia kegagian. Lada, kilo, luk, gogo, pelak. Dan ni sepinggan 10 ringgit je. Sepinggan 10 ringgit, semenung bawa 2 kilo, 2 kilo 15. 2 kilo 15, best kilo 15. 2 kilo 15. Yang tu kilo 14. Yang tu berapa bang? Kilo 14. Oh yang ni eh? Ya, yang tu. Buat siap dah, sekilo-sekilo. Ayam kampung. Jual hidup kan? Jual hidup? Ha, jual hidup yang proses habis tu. Kalau hidup, sekok? Sekilo 12 ringgit. Sekilo 12 ringgit. Selalunya kalau sekok ni duduk? Yang proses pasnah. Kalau yang ni selalunya sekilo lebih? Ha, 12 ringgit lah. Sekilo lebih. 12 ringgit je sekok. Tu macam ni ikan puyuh pun ada. Ikan kuah pun ada. Tadi ikan batin pun ada. Eh, telur, itik. Biji? 7 kupang. 7 kupang. Oh, macam paku satu ikat 5 ringgit. Petai pun ada. 5 ringgit je. Satu ikat tu. No? MD2, 3 biji 10. Okay, yang ni RM5. Blok dia besar sikit. Okey, 1 kilo RM3.5 aja. Oh, sotong eh. Eh, ayam. Sotong. Oh, sotong. Pasang apa, bang? Pasang apa? Pasang ada sama. Oh, jom kasut. Okey. RM15 pada. Bukan besar sikit. Baby cakwe eh? Ya, baby patungku.
Tiga macam mana kot ni? Ya. Tiga macam mana? Satu set. Tiga, 10 biji RM3. 10 biji RM3. Sekali dengan sekali. Saya ada buat dia ni. Lepas tu, nanti dia pun akan minta sos lah. Dia akan minta sos dan beli sos. Oh, dia ada berapa jenis? Ada 3 jenis? 4? 4 jenis. Ada pandan, karamel, susu dan sos. Okey. Oh, ada musik siap? Okey, ni pandan. Pandan. So, setiap satu set dia kena dapat satu pack cik? Ya, satu pack. Kena 2 set dapat 2. Ya? Eh, kes mungkin apa bang? Ha? Mungkin kira macam mana? Muka RM4. Amal pula RM1. Udang pula RM1. Alright. Lock warna tu? Lock warna. Alright. Berapa bang? Satu, tiga? Satu, satu, tiga? Tiga, lima. Okay. Okay. RM3.5. Jom. Nasi lemak warisan. Oh, yes. Lock bawah eh, warna. Oh, apa apa? Kulit kuning pun ada. Ni kepala ikan pun ada. Okey, thank you. Alright. Okey. Tak ada barang. Pecik ya? Oh, depan ni buat pecik semua. Ya, ungki ya. Tengok cuci empat kan. Ha, okey depan ni dapat. Oh, dua. Kita. Kita ya, kita. Kita ya. Kita orang apa? Tolam eh? Tolam lah, tolam. Tolam, ni cabai burung. Oh, cabai burung. Ni kunyit eh? Ha, kunyit. Pisau, pisau. Pisau ambangan, RM5 saja. Dia ada dua. Okey. Alright. Cantik, cantik, cantik. Memang ada dah. Dia ada ni keluaran daripada Gardenia kan? Ha, keluaran Gardenia. Dia ada mi goreng, dia ada maggi kari dengan maggi ayam. Maggi ayam. Tiga ni harga dia RM10. RM10 saja. Kalau nak ikut harga dia sebenarnya, dia harga dia RM4.29. So kalau kata 3, dia lebih kurang 13 lebih. Ha, kira dalam RM12 lebih. RM12 lebih. So kalau lah hari ni, kita lagi ada stok macam ni, ha, dia RM3.10 je. RM30. Kira beda buat lah ni. Buat lah dah. Oh, boleh lah kalau sikit-sikit. Eh. Dia kira macam mana kau? Apa? RM6 sahaja. Tanjak roti penggari. Itu apa kak? Pulut? Pulut apa tu? Pulut ayam? Pulut ayam. Pulut ayam madu. Ayam bakar. Ada pulut kukur, bawang goreng. Satu set dia berapa kak? RM7 sahaja. RM7 sahaja. Ini nasi ayam. Okey. Ayam pun ada. Pun sama. RM7 juga. RM7 juga. Ya. Ayam bakar madu. Ayam bakar madu. Hmm. Nasi 7, pulut 7. Ya. Ayam sahaja RM5. Baik.
kita ada cenonot. Cenonot, oh okey ni cenonot. Satu RM2 je. Okey. Okay. Tak. Keropok losong Terengganu warisan nenek. Okey. Ni harga dia. Ini tengok kamera. Keropok losong ni. Ah, ni keropok losong Terengganu ya. Ya. Okey. Ye, losong 6 pieces RM2. Ya, ya. Alright. Ni apa ni kak ni? Hijau, hijau, pink, pink, kuning ni? Ha? Buku panjang, buku mangga, koktik. Oh, okey. Buku panjang, buku mangga. Sekejap lagi susu. Ni kalau rojak punya, apa pedik? RM5. RM5. Sekejap dah. Sekejap dah. Okey. Dan ni kalau nanas? Kat ni nanas. Madu. MD2 tu bukan? Bukan. Boleh ni. Ini berapa pedik ni? RM10. RM10. Kalau yang ni, yang tiga ni, color-color ni? RM5. Kopi tu semua RM5. RM5 je? Okay. Rojak pun RM5. Ni yang ni? Buah ni? RM5. RM5 juga? Okay. Oh, ni nak ni. Okay. Ui, adik makan pedas lah. Relax lah. Adik makan pedas. Oh, wait. Itu jeruk ke kak? Jeruk nanas ke? Okay. Tak apa dia. Ni dia ada tiga sos kan? Eh? Okay. Ni sambal belacan. Ni yang ni? Ini 6 pelawan. Ha? 6 pelawan. 6 pelawan? Pedas-pedas manis-manis. Okey. Dia 6 pelawan tu dia berasal daripada Siam eh? Siam. Oh, gitu. Gam belacan Siam lah. So, ni asam dengan gula tu lah kan? Asam gula, yang tu gam belacan. Alright. Wah, tak senang. Ini dah sebatang berapa orang ni? Sebatang berapa? Sebatang RM3, RM4.10. RM4.10, yang ni pun sama juga? Sama. Yang ni? Original, man. Yang ni losong RM110, RM218. RM218. Yang ni apa? Yang ni RM110, RM218. Alright. Tunggu apa-apa tu? Tunggu apa? Tunggu apa tu? RM30. Yang ni timang kilo lah. Eh, ngampung eh. Manis kilo apa bang? 39. Berapa? Daging ori yo. Baik. Lagi kira 35 bang. Ya bang, ini bukan cobaan bang, ini betul-betul bang. Ni berapa pula seminggu ni? Tadi tak ada hari ni. Oh, 18 dah. 18 saja. 1 kilo. Alright. 18 saja 1 kilo. 1 kilo 18.